Kerajaan Perikatan Nasional PN pimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak tergugat dengan penarikan sokongan Ahli Parlimen Macang Dato' Ahmad Jazlan Yaakob. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Bahagian Parlimen dan Undang-Undang Dato' Taqiyuddin Hassan berkata PN masih kerajaan yang sah dengan sokongan 110 Ahli Parlimen dan akan meneruskan tanggungjawab mentadbir negara. Saya pun dengar daripada media saya tak dapat saya pun tak faham dari sudut dari segi matlamat ataupun niat dia tu macam mana. Apapun kerajaan yang ada sekarang ini adalah kerajaan yang valid government, mempunyai bilangan yang cukup, dan yang penting bagi kita ialah kerajaan ini adalah kerajaan yang berfungsi. It's a functional government. We are functioning well. Start from the beginning, kita pada bulan Mac, Perdana Menteri yang membuat Perdana Menteri kita mengangkat sumpah sampai sekarang ini, kita melihat dan juga rakyat semua boleh melihat bagaimana kerajaan ini berfungsi dengan baik dalam melaksanakan tanggungjawab. Jadi kita akan terus berfungsi untuk memberi khidmat yang terbaik kepada masyarakat melalui organ-organ kerajaan dalam semua mereka. Jadi kita tidak masalah. Kerajaan kita mungkin cukup sokongan. Siapa lagi yang lebih daripada kita? Kita we are enjoying the most numbers among all parties di Malaysia ini. Tak ada masalah.